Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Beduri. Umai kesini persembah diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 25 Mac 2025. Kita ke berita utama. Majlis meletakkan batu asas bagi pembinaan masjid di Tanah Wakaf milik syarikat tekstil Jekyll Trading Sdn. Berhad Jekyll di Jalan Masjid India Kuala Lumpur akan tetap diteruskan pada Kamis ini. Mengesahkan perkara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau sendiri akan hadir ke tapak tersebut bagi meletakkan batu asas sebagai tanda pembinaan Masjid Madani di tanah wakaf berkenaan. Polemik isu pembinaan Masjid Madani menjadi hangat apabila pertubuhan bukan kerajaan, NGO, Lawyers for Liberty, LFL dan bekas Presiden Majlis Peguam Malaysia, Dato' S. Ambiga mempertikaikan persetujuan Perdana Menteri untuk merasmikan pembinaan masjid tersebut. Hal itu disebabkan wujud pertikaian susulan kewujudan kuil Dewi Sri Patra Karyaman yang didakwa sudah berusia 130 tahun. Anwar berkata beliau sudah mengarahkan rundingan secara baik dilaksanakan bersama ahli jawatan kuasa kuil Dewi Sri Patra Patra Kaliaman bagi menyelesaikan isu tersebut. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan bahawa sistem Malaysia Airports Holding Berhad MEHB diserang penggodam yang menuntut 10 juta Amerika Dollar untuk dilepaskan. Bagaimanapun Anwar memaklumkan bahawa beliau tanpa berfikir panjang menolak untuk tunduk kepada tuntutan pihak tersebut. Tegas Perdana Menteri Malaysia tidak mungkin akan selamat jika pimpinannya dan sistem yang mengizinkan negara tunduk kepada ultimatum penjenayah dan pengkhianat dalam atau luar negara. Beliau berkata tindakan untuk tidak tunduk kepada tuntutan penggodam itu sudah pasti membawa risiko kepada kerajaan namun ia membuktikan keperluan untuk meningkatkan keupayaan pihak berkuasa termasuk sektor perbankan. Beliau berkata demikian ketika berucap sempena sambutan peringatan Hari Polis ke-218 di Pusat Latihan Polis Kuala Lumpur, Pulapur di Kuala Lumpur hari ini. Kementerian Komunikasi menawarkan insentif rebate bil telefon rahmah secara sekali bayar kepada lebih 127,000 anggota polis diraja Malaysia PDRM di seluruh negara. Insentif itu termasuk kepada anggota beruniform dan kakitangan awam yang berhikmat dengan PDRM sempena sambutan Hari Polis ke-218. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata, insentif tersebut merupakan hasil kerjasama dengan penyedia perkhidmatan telekomunikasi dan bertujuan meringankan beban anggota PDRM sebagai tanda penghargaan terhadap pengorbanan mereka dalam menjaga keselamatan negara. Anggota PDRM yang melanggan pelan pasca bayar postpaid akan menikmati rebate dalam bentuk tanggungan pembayaran bil selama satu bulan sama ada pada bulan April, Mei atau Jun bergantung kepada tarikh kitaran bil masing-masing. Fahmi berkata pemberian insentif itu disokong oleh 8 syarikat telekomunikasi utama iaitu Cellcom DG, Maxis, U-Mobile, TMTech, YTL Communication, Tuntok, Red One dan XOX Kong. Masuri Dagang Senyum Berhad, Masuri Dagang kini tiba ke lokasi terakhir bagi program kongsi berkat bubur lambuk dengan kerjasama Media Mulia Senyum Berhad, MMSB. Masuri Dagang bersama MMSB mengagihkan seribu pek bubur lambuk kepada masyarakat setempat di Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan, Cawangan Rembau dan sekitar Pekan Rembau semalam. Pengarah Hal Ehwal Luar Masuri Dagang Muhammad Jazri Ikmal Hijaz berkata tahun ketiga Masuri Dagang bekerjasama dengan MMSB dan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan cawangan rembau dipilih menjadi lokasi terakhir untuk pengagihan bubur lambuk tahun ini. Sementara itu, Ketua Kewangan Media Mulia Abdul Wahid Idris berharap program sebegini dapat diteruskan di masa hadapan dengan penglibatan mahsuri dagang dan MMSB dapat membantu golongan yang memerlukan khususnya dalam bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Program yang diadakan di Jabatan Hal Ewak Agama Islam Negeri 9 Cawangan Rembau ini bermula dengan aktiviti gotong royong memasak bubur lambuk seawal pukul 7 pagi melibatkan lebih 30 individu termasuk kumpulan mawadah, kaki tangan Jabatan Agama Islam Rembau serta wakil media mulia. Eh, eh jangan skip video ini dulu. Okey, korang yang tanya Syasha kat mana nak pergi rumah dekat tengah bandar KL ni kan? Okey, tengok video ini sampai habis dan jangan, jangan lupa tekan butang sif. Korang Bumi Putra? Ha, bagus. Rumah ni ada 15% wow. diskaun untuk Bumi Putra dan juga freehold. Yes. Unit 850 square feet ni ada 3 bilik dan 2 bilik air. Eh, janganlah ikut. Uh, Ampuk eh sofa ni. Eh, kurang. Rupanya rumah ni fully furnished. Dengan perabot yang berkualiti. Ah, sedapnya katil free ni. Nak lagi best, bukan setakat cuci kaki je masuk rumah. KL48 ni ada kolam infinity, gym, taman permainan kanak-kanak, kawasan untuk BBQ, jacuzzi, kolam mandi, bilik meeting, bilik membaca, bilik permainan dan pelbagai lagi. KL48 ni dekat dengan TRX, Sunny Velocity dan Ikea Ceras. Eh, Melaka Highway macam MRR1, MRR2, Max dan juga Best Raya, jangan risau sebab dekat sangat-sangat. Tak nak naik kereta, nak naik public transport? Okey, jom. Ha, kita sekarang dekat MRT Lin Hanya satu kilometer saja daripada KL48. Jadi berminat dengan hanya bermula RM605,000, korang boleh dapat rumah idaman anda. Kita kembali lagi Kementerian Sumber Manusia Kesuma memperuntukkan RM200,000 bagi membeli pelbagai produk buatan Palestin sebelum diagihkan kepada warga kementerian itu sempena Ramadan kali ini. Menterinya Steven Sim berkata ia membabitkan produk makanan seperti kurma dan zaitun yang diperoleh menerusi pengusaha di Palestin sebagai tanda sokongan kepada perjuangan rakyat negara itu. Ujarnya beliau memberi jaminan bahawa produk yang dibeli itu memang dari Palestin dan ditanam di negara itu. Jelasnya lagi walaupun rakyat Palestin bergelut dengan perang dan konflik lebih 70 tahun namun masih ada perusahaan dan industri yang beroperasi selain kebun dan ladang. Kata beliau pembelian produk Palestin adalah simbolik kepada penolakan dan kecaman kepada penindasan rejim Zionis. Dalam pada itu beliau menjelaskan sistem pekerjaan di Palestin tidak jauh beza dengan Malaysia walaupun pekerja di sana berdepan pelbagai risiko namun kebajikan mereka tetap dijaga kami cuba berbincang dahulu mungkin tidak sekufu dari pihak dia. Pelakon Edika Yusof akhirnya membuka mulut mengenai spekulasi rumah tangganya selepas isterinya Nur Hidayah Yusri memfailkan tuntutan cerai di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan pada Februari lalu. Menurut Edika, 58 tahun tiada apa yang serius dan dia masih dalam proses berbincang dengan isteri mengenai kemelut yang melanda perkahwinan mereka. Sebelum ini, Peguam Syari'i mewakili Nur Hidayah 47 Muhammad Yazid Hazim mengesahkan wanita itu memfailkan perceraian pada pertengahan Februari lalu. Menurut Yazid, mahkamah menetapkan 23 April depan sebagai tarikh sebutan semula kes selepas Edika gagal menghadirkan diri dalam prosiding pertama. Ketika ditemui di mahkamah, Nur Hidayah enggan mengulas lanjut mengenai keputusan yang dibuatnya kerana mahu mendengar kenyataan daripada pihak Edika terlebih dahulu. Sebelum ini, kisah pasangan tersebut meraih perhatian ramai apabila Edika setia menjaga Nur Hidayah yang lumpuh separuh badan selepas melahirkan anak mereka. Berita Dunia Seorang wanita di Tanggerang, wilayah Banten, Indonesia mengundang kecaman ramai apabila menghubungi pihak bomba bagi membantunya mencari telefon bimbit yang dengan sengaja dilempar ke dalam sungai. Agensi Pengurusan Bencana Daerah dalam satu hantaran di laman Instagram berkata, wanita tersebut melempar telefon bimbit ke dalam sungai selepas bertengkar dengan teman lelakinya. Menerusi sebuah video yang dibuat naik di laman sosial, salah seorang anggota bomba bertanya punca kejadian kepada wanita tersebut. Wanita itu menjelaskan dia berasa menyesal dengan perbuatannya tersebut. Dua anggota bomba kemudian dilihat turun ke dalam sungai untuk mencari telefon bimbit itu, namun ia gagal ditemukan berikutan arus yang deras. Satu pergaduhan ganas tercetus di luar sebuah pusat beli belah utama di Bang Yai, Thailand apabila sekumpulan remaja berebut untuk membeli beg tangan berjenama edisi terhad buatan tempatan. Menurut laporan media tempatan, sebahagian remaja sanggup membayar ratusan baht untuk beratur dan menempah tempat bagi mereka yang benar-benar ingin membeli beg tersebut. Namun beberapa pengkritik mempersoalkan langkah keselamatan pusat beli belah tersebut dan mengumumkakan aduan terhadap jenama berkenaan serta mengkritik kelemahan dalam menangani permintaan yang tinggi. Susulan insiden tersebut, jenama merch yang membuat promosi beg berharga RM326 seperti dalam video tular, mengumumkan penggantungan jualan untuk untuk produk itu. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Senjasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi. Proton New Energy Technology Pronet, anak syarikat Proton Holdings Berhad menjadi penaja utama ASEAN Unity Drive 2025, sebuah inisiatif penting yang bertujuan memajukan penerimaan kenderaan elektrik EV di seluruh ASEAN. Acara ini menampilkan Proton E-Mas 7 bersama Proton X50 dan X70 menentasi sembilan negara ASEAN selaras dengan agenda EV National. Inisiatif ini turut mendapat kerjasama Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Indonesia Industri Miti serta Institut Automotif Robotik dan IoT Malaysia Mari yang berperanan memperkukuh kedudukan ProNet dalam industri EV serantau. Ketua Pegawai Eksekutif ProNet Zhang Xiang berkata penyertaan dalam ASEAN Unity Drive 2025 membanggakan bagi syarikat dalam menerajui peralihan ke arah mobiliti elektrik. Acara ini juga memberi peluang untuk IMAS e 7 mempamerkan prestasinya di pentas antarabangsa dengan sokongan MARI dan pengiktirafan sebagai kereta rasmi pengurusi ASEAN. Acara ini berlangsung dari 16 April hingga 8 Mei 2025 melalui dua laluan utama merangkumi Vietnam, Thailand, Malaysia, Indonesia dan Filipina. Imas tujuh akan diuji dalam situasi dunia sebenar menunjukkan kecekapan dan daya tahan yang merentasi pelbagai bentuk muka bumi sekaligus memperkukuh kehadiran ProNet dalam peralihan EV di ASEAN. Sambutan hangat kempen perjalanan percuma Subang Petaling Jaya Kajang baru-baru ini membolehkan GV Ride right meneruskan kempen yang sama bagi penduduk di Subang bermula 1 hingga 30 April depan. Ketua Pegawai Eksekutif GVV, Kabir Singman berkata inisiatif ini sebagai penghargaan serta untuk memperkenalkan perkhidmatan e-healing tempatan yang lebih selamat dan berkualiti. Menurutnya, pengguna yang ingin mendapatkan perjalanan percuma itu hanya perlu memuat turun aplikasi JV Ride right melalui Google Play Store atau Apple App Store, melengkapkan pendaftaran dan menempah perjalanan seperti biasa dengan syarat lokasi penjemputan dalam kawasan Subang Jaya. Tambahnya lagi promosi ini terhad kepada jumlah subsidi RM500,000 dan akan berakhir sebaik sahaja peruntukan ini digunakan sepenuhnya. Kabir berkata pihak GV Ride berharap tawaran ini dapat memberi manfaat kepada penduduk Subang Jaya dalam mendapatkan perkhidmatan pengangkutan yang mudah, selamat dan dipercayai. Berita sukan, Pesorangan lelaki profesional negara Lizija tidak akan beraksi dalam mana-mana kejohanan untuk sekurang-kurangnya tiga bulan bagi merawat kecederaan buku lali yang dialami. Melalui kenyataan dikeluarkan tim Lizija, tim LZJ semalam, pemain berusia 27 tahun itu turut mendapat kelulusan daripada Persekutuan Badminton Dunia BWF untuk perlindungan ranking. Berdasarkan peraturan ditetapkan badan induk badminton dunia itu, pemain yang mendapat perlindungan ranking tidak tidak dapat menyertai mana-mana kejohanan untuk tempoh minimum 3 bulan dan maksimum setahun. Justeru, peminat sukan badminton tanah air tidak akan dapat melihat kelibat Zijia dalam mana-mana kejohanan untuk tempoh tersebut termasuk pada kejohanan badminton Asia BAC di Ningbo, China 8 hingga 13 April depan. Harimau Malaya sudah bersedia sepenuhnya untuk meraih kemenangan pertama dalam kempen kelayakan Piala Asia 2027 menentang Nepal di Stadium Sultan Ibrahim SSI malam ini. Pengendali pasukan Peter Klamowski yakin anak buahnya telah membuat persiapan rapi sepanjang 8 hari latihan pusat dan 3 mata penuh menjadi sasaran utama. Dia menegaskan bahawa kelayakan ke Piala Asia adalah matlamat utama pasukan dalam tempoh 12 bulan akan datang. Klamowski turut menekankan kepentingan membina mentaliti kemenangan dengan mengekalkan konsisten konsistensi dan momentum positif. Dia mahu pasukan terus berkembang sebagai sebuah unit yang kuat dan bersedia bersaing di peringkat tertinggi. Berdepan Nepal, dia tidak merasakan tekanan meskipun akan dibandingkan dengan jurulatih terdahulu. Dia juga enggan mendedahkan senarai 23 pemain yang akan diturunkan termasuk status dua pemain warisan Hector Havel dan Gabriel Pamero bagi menambah keterujaan menjelang perlawanan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 26 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akubat utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Umar Wahid. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa.